Now, what happened is, tahun lepas saya mendedahkan ada hampir 300 juta masuk ke dalam akaun Bersatu. Ada hampir 300 juta masuk dalam akaun Bersatu pada tahun 2020 dan tahun 2021. Saya ada lagi akaun dia. Akaun Bersatu masuk hampir 300 juta. Bila dikaji, dia datang daripada dua. Dia kata, dua akaun, dua company. Satunya adalah Bukhary Equity dan satu lagi saya lupa nama dia, tapi dua company ni, dan dua-duanya mendapat kepentingan. Arti kata dia dapat atau hilang atau akan dapat sesuatu, maka dengan itu mereka pun menyalurkan duit kepada Bersatu. Now, semalam beberapa hari lepas Muhyiddin Yassin ada buat ucapan di Dun Bukit Mahkota. Dalam ucapan beliau dia berkata, saya wallahi dia kata, tidak ada duit, saya tidak ambil satu sen pun duit tersebut. Dia kata, wallahi, duit jana wibawa saya tidak ambil satu sen pun. Duit itu dimasukkan ke dalam akaun Bersatu. Ini ucapan dia. Nah, apa implikasi itu, tuan-tuan? Apa implikasi itu? Pertama, implikasinya adalah itu admission of guilt. Itu pengakuan dia dah bersalah bahawa duit itu dimasukkan ke dalam akaun Bersatu. Timbul persoalan, yalah Is, duit itu bukan masuk akaun dia, duit itu masuk dalam akaun Bersatu. Soalan kita, siapa Presiden Bersatu? Siapa Perdana Menteri? Siapa yang ada kuasa untuk membenarkan duit itu, meluluskan projek atau whatever yang company itu minta? Dan kenapa company itu nak masukkan duit ke dalam akaun Bersatu? Bodohlah company itu tiba-tiba nak masukkan duit, melainkan ada timbal balas. Bila ada timbal balas, bermakna apa, tuan-tuan? Adalah rasuah. Elemen rasuah ni ialah menyalahgunakan kuasa untuk mendapat sesuatu atau menghilangkan sesuatu. Mendapat sesuatu, kalau saya bagi duit ni, saya dapat projek. Ataupun, kalau saya bagi duit ni, tolong buang. Itu menghilangkan sesuatu. Tolong buang kes saya. Tolong jangan dakwa saya. Tolong jangan buat ni. Tolong jangan. Itu artinya. Bila dia sebagai Presiden Bersatu pada waktu itu, kan, menawarkan kepada company-company tersebut projek, macam Bukhary Equity itu, sebab dia punya apa dipanggil, what do you call that, tax exemption itu telah dibubarkan ataupun telah ditiadakan. Untuk dapat balik, dia kata boleh bagilah duit pada parti kami. Boleh, bagilah duit pada parti kami. Bila dia kata bagi duit pada parti kami, adakah itu tidak dikira rasuah, tuan-tuan? Kita baca akta rasuah. Rasuah ni tak semestinya bagi duit pada kita. Contohlah, saya bijak juga. Saya tak kata bagi duit pada saya, tapi bagi pada adik saya. Bagi pada adik saya, bagi pada isteri saya, bagi pada anak saya. Yang itu dikira rasuah? Ya. Bagi pada parti saya, itu dikira rasuah? Ya, itu dikira rasuah. Kerana apa? Kerana akhirnya company-company itu dapat projek ataupun dapat balik dia punya peruntukan whatever lah, dia punya kelebihan dia. Disimpel soalan. Kalau tak ada benda tu, maksudnya tak ada hilang dapat projek ataupun hilang whatever ni, adakah company itu akan tetap bagi? Jawapannya tidak. Jawapannya tidak. Itu rasuah. Dan terakhir yang Dato' Seri Anwar Ibrahim sebut malam tadi, tuan-tuan, kenapa kita mengimbau 20 September ni, tuan-tuan? Dato' Seri Anwar Ibrahim mengimbau 20 September untuk bagi tahu kita bahawa di situ bermulanya reformasi. Azmin Ali ada claim, sebenarnya saya adalah orang pertama yang ditangkap, dibogelkan. Saya lah pencetus reformasi yang tak benar. Mana Azmin Ali semalam? Kalau dia pencetus reformasi, kenapa dia tak berani datang? Tuan-tuan, di atas pentas tu saya tahu, walaupun saya bukanlah berada bersama dengan Dato' Seri Ibrahim pada malam 20 September itu, kita tahu siapa yang berada bersama beliau. Dia macam ni, kadang-kadang bukan mereka yang bersama dengan kita sahaja, tapi adakah dia kekal dalam perjuangan ini? Baik Dato' Seri Anwar Ibrahim kata, adakah mereka kekal dalam perjuangan ini atau mereka hanyut jawatan, janji, pangkat, darjat? Azmin Ali nampak peluang untuk jadi Perdana Menteri pada tahun 2020. Itu yang dia nampak peluang untuk dia nak keluar bersama dengan Muhyiddin Yassin. Dia sepatutnya dia sepatutnya jadi Perdana Menteri pada waktu itu. Tetapi silap dia adalah silap perkiraan, sebab dia keluar dia jadi bebas. Macam mana bebas jadi Perdana Menteri? Dia tahu kemudian kalau dia masuk Bersatu, dia takkan tiba-tiba dapat jawatan naib presiden. Even kalau dia naib presiden sekalipun, presidennya Muhyiddin Yassin. Takkan dia jadi Perdana Menteri nak mengalahkan Muhyiddin Yassin. Itu perkiraan dia yang dia tak nampak pada waktu itu. Allah Maha Besar lah. Allah Maha Besar dengan perancangan-perancangan manusia, tetapi perancangan Allah itu adalah lebih baik. You know what happened, tuan-tuan? As we all see lah. Sekarang ni apa daripada Azmin? Dia kata dia adalah orang reformis, tuan-tuan. Kita nak cerita, ramai reformis malam tadi saya jumpa. Ada yang dah bertongkat. Saya jumpa juga abang kepada Dato' Seri Anwar Ibrahim, abang beliau. Saya pun tak tahu itu abang dia. Dia tegur saya kan, dia kata saya abang Dato' Seri Anwar Ibrahim. Saya tengok, ush, cergas lagi abang dia. Kan, itulah tuan-tuan. Bukan abang dia, anak kepada abang dia, sepupu dia lah, kira sepupu dia. Itu saya kata, saya haraplah tuan-tuan, ucapan Dato' Seri Ibrahim tadi malam tadi kita jadikan panduan, pedoman kita. Apa dia? Pedoman kita mudah saja. Thank you Kedip. Pedoman kita mudah saja. Panduan kita mudah saja. Reformasi ni bukannya berakhir bila Dato' Seri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Sebenarnya reformasi ni baru bermula bila kita jadi kerajaan. Baru bermula. Lepas tu dulu kenapa saya decide nak kekal buat live. Dulu kan saya kata saya nak berhenti live kalau Anwar jadi Perdana Menteri. Saya memang dah, in fact masa tu saya dah berapa hari saya tak live. Saya macam off dah. Saya cakap okey dah set lah, saya nak gulung tikar. Kemudian saya terfikir balik, Kenapa aku buat live dulu? Aku buat live dulu kan masa tu kita mula-mula jadi kerajaan. Kita kena bantai teruk. Tak ada orang bela kerajaan masa tu. Masa tu geng Papa Gomo, ialah UMNO masa tu lawan kita. UMNO bantai kita teruk, PAS bantai kita teruk. Memang teruk kita kena kan? Menteri Agama Mujahid teruk, Mazli Malik teruk kena. Semualah kebanyakannya teruk kita kena. Tak ada siapa yang membela kita pada waktu itu. So saya start buat live. Saya buat live. Tup jatuh kerajaan. And then bila Dato' Seri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri pada ujung 2022, saya fikir saya dah lah, habislah, penat kot. Berapa tahun dah buat live kan. Kemudian saya fikir balik, kenapa aku buat live dulu? Sebab awal-awal kerajaan kita kena bantai teruk. Aku tak boleh berhenti ni. Sebab saya tahu the moment Dato' Seri Anwar Ibrahim angkat sumpah, dia akan kena teruk. Dia akan kena bantai teruk. Betul tuan-tuan. Alhamdulillah saya kata tak ada. No, I have to continue what I'm doing sampai saya rasa okey, cukup. Saya tak rasa masa 2018 kita kerajaan, jentera kerajaan tak mampu nak melawan pembangkang pada waktu itu. Kita perlukan media, percakap-percakap alternatif macam saya dan juga geng-geng kita ni. So akhirnya pada tahun 2022 saya decide, no, I have to continue. Dan sampai sekarang saya continue every night kalau boleh lah, tekadnya saya boleh. Kan, ramai juga yang tegur malam tadi. Terima kasih tuan-tuan yang mana tegur saya pada malam tadi. Terima kasih. Yang bersama dengan saya, terima kasih. Yang selfie dengan saya, ambil gambar, terima kasih lah. Saya bukan siapa-siapa tuan-tuan. Dan kita hanyalah ahli pendukung yang percaya kepada apa yang Dato' Seri Anwar Ibrahim bawa dan perubahan yang dia nak bawa. Perubahan apa? Kita nak tengok negara ni lebih baik. Hari ni RM4 berapa? RM4.18 duit mata wang kita. Bukan setakat mata wang kita di against USD. Mata wang kita against semua mata wang lain, antara yang terbaik. Kenapa? sebab mereka dah melihat setelah mereka jual USD, ringgit adalah mata wang terbaik untuk mereka beli. Mata wang terbaik untuk mereka beli. And that's why sekarang ini ringgit semakin lumpuh. Okay, cerita malam tadi saya buat cerita Wan Saiful Wan Jadwa malam lepas kan, tentang pengubahan wang haram. Thank you Kadir. Pengubahan wang haram. Apa dia pengubahan wang haram? Saya cerita dia ada dua. Bila duit aktiviti haram ni masuk ke dalam akaun kita, dia akan ada dua kesalahan. Satu, kesalahan rasuah. Kedua, kesalahan pengubahan wang haram. Bila masuk duit tu dalam akaun kita, kalau kita ada kuasa ke atas duit tersebut dan kita bagi projek dan sebagainya, itu kesalahan rasuah. Okay. Tetapi the moment kita alihkan wang tersebut keluar, maka itu dinamakan pengubahan wang haram. Digubah, dialihkan. Maka itu juga satu kesalahan lain. Dan pada bulan Jun, Julai, September telah dibuktikan puluhan ribu keluar daripada akaun Wan Saiful Wan Jan. Keluar, pergi beli kereta lah, pergi ke Sinaharian lah, pergi ke itulah, pergi ke sinilah, menunjukkan bahawa terdapat aliran wang keluar atau pengubahan wang keluar daripada akaun tersebut. Dan dikatakan itu adalah akaun jana wibawa, di mana, bukan jana wibawa, tetapi akaun di mana satu kontraktor dia nak dapat projek, dia bayar Wan Saiful Wan Jan 5.59 juta kalau tak silap saya, untuk dia securekan projek pada waktu itu. Now, what happened is tahun lepas saya mendedahkan ada hampir 300 juta masuk ke dalam akaun Bersatu. Ada hampir 300 juta masuk dalam akaun Bersatu pada tahun 2020 dan tahun 2021. Saya ada lagi akaun dia. Akaun Bersatu masuk hampir 300 juta. Bila dikaji, dia datang daripada dua. Dia kata, dua akaun, dua company. Satunya adalah Bukhary Equity dan satu lagi, saya lupa nama dia. Tapi dua company ni. Dan dua-duanya mendapat kepentingan. Arti kata, dia dapat atau hilang atau akan dapat sesuatu, maka dengan itu mereka pun menyalurkan duit kepada Bersatu. Now, semalam beberapa hari lepas Muhyiddin Yassin ada buat ucapan di Dun Bukit Mahkota. Dalam ucapan beliau dia berkata, saya wallahi dia kata, tidak ada duit, saya tidak ambil satu sen pun duit tersebut. Dia kata, wallahi, duit jana wibawa saya tidak ambil satu sen pun. Duit itu dimasukkan ke dalam akaun Bersatu. Ini ucapan dia. Nah, apa implikasi itu tuan-tuan? Apa implikasi itu? Pertama, implikasinya adalah itu admission of guilt. Itu pengakuan dia dah bersalah bahawa duit itu dimasukkan ke dalam akaun Bersatu. Timbul persoalan. Yalah Is, duit tu bukan masuk akaun dia. Duit tu masuk dalam akaun Bersatu. Soalan kita, siapa Presiden Bersatu? Siapa Perdana Menteri? Siapa yang ada kuasa untuk membenarkan duit itu, meluluskan projek atau whatever yang company itu minta? Dan kenapa company itu nak masukkan duit ke dalam akaun Bersatu? Bodohlah company itu tiba-tiba nak masukkan duit, melainkan ada timbal balas. Bila ada timbal balas, bermakna apa tuan-tuan? Adalah rasuah. Elemen rasuah ni ialah menyalahgunakan kuasa untuk mendapat sesuatu atau menghilangkan sesuatu. Mendapat sesuatu, kalau saya bagi duit ni saya dapat projek, ataupun kalau saya bagi duit ni tolong buang, itu menghilangkan sesuatu. Tolong buang kes saya, tolong jangan dakwa saya, tolong jangan buat ini, tolong jangan. Itu artinya bila dia sebagai Presiden Bersatu pada waktu itu kan, menawarkan kepada company-company tersebut projek, macam Bukhary Equity tu, sebab dia punya apa dipanggil, what do you call that, tax exemption itu telah dibubarkan ataupun telah ditiadakan. Untuk dapat balik, dia kata boleh bagilah duit pada parti kami, boleh bagilah duit pada parti kami. Bila dia kata bagi duit pada parti kami, adakah itu tidak dikira rasuah tuan-tuan? Kita baca akta rasuah. Rasuah ni tak semestinya bagi duit pada kita. Contohlah, saya bijak juga. Saya tak kata bagi duit pada saya, tapi bagi pada adik saya. Bagi pada adik saya, bagi pada isteri saya, bagi pada anak saya. Yang tu dikira rasuah? Ya. Bagi pada parti saya, itu dikira rasuah? Ya, itu dikira rasuah. Kerana apa? Kerana akhirnya company-company itu dapat projek ataupun dapat balik dia punya peruntukan whatever lah, dia punya kelebihan dia. Disimpel soalan. Kalau tak ada benda tu, maksudnya tak ada hilang dapat projek ataupun hilang whatever ni, adakah company itu akan tetap bagi? Jawapannya tidak. Jawapannya tidak. Itu rasuah. So bila dia mengaku, ya, saya tidak ambil duit, kita pun tak mengatakan dia ambil duit. So, kita kata Bersatu yang dapat duit tu. Tapi siapa custodian kepada Bersatu? Siapa custodian kepada Bersatu? Dia. Lainlah kalau tiba-tiba dia kata saya tak ambil, duit tu tak masuk dalam akaun Bersatu, duit tu kami masukkan ke dalam akaun UMNO, contoh. Itu tak ada masalah sebab masuk. Ataupun kami minta dia supaya bagi derma kepada rumah kebajikan anak yatim di seluruh Malaysia, itu tak ada masalah sebab dia tak ada, dia bukan custody kepada rumah anak yatim tu. Bila masuk dalam akaun Bersatu, tuan-tuan, saya semak akaun satu persatu. Saya dedahkan, ada live saya tentang pendedahan akaun Bersatu tu. 70 juta masuk dalam iklan, 30 juta beli merchandise, puluhan juta, juta sana, juta sini. Bersatu bahagian dia orang puluhan ribu tiap-tiap bulan dapat. Itu yang masuk akaun. Yang tak masuk akaun, yang dibagi secara tunai. Soalan saya, adakah PAS juga telah menerima duit rasuah, tuan-tuan? Adakah PAS juga telah menerima duit rasuah tersebut? Mustahil PAS tidak dapat, kalau tak dapat secara direct pun indirectly, duit tersebut. Soalan kita juga, adakah PAS telah bersekongkol dan telah memakan duit haram rasuah? Itu duit masuk lah. Now, bila dah masuk itu, dia kena yang kedua, tuduhan kedua, iaitu pengubahan wang haram. The moment duit tu masuk, dia alihkan keluar. Yang itu dia kena juga. Dia sekarang dituduh di bawah sebagai bawah Anti Money Laundering Act, pengubahan wang haram. Pengubahan wang haram, dan kita lihat bagaimana wang tersebut digubah. Antaranya untuk membeli merchandise, membayar iklan-iklan, termasuk di dalam TikTok, di dalam YouTube, di dalam Facebook, tuan-tuan. Sebab itu pada masa itu kalau tuan-tuan perasan kan, iklan dia orang, dia punya Saitro dia gila-gila. Padahal Saitro ni bukan Saitro, orang biasa, tapi dia bayar influencer-influencer ni. Dia bayar influencer-influencer ni. Tuan-tuan, kita satu sen hapak pun tak dapat. Even sekarang pun tak dapat lagi. Kan? Duit raya dapat lah. Thank you Fazil, dia bagi kita duit raya. Alhamdulillah. Bukan minta, tapi nak bagi tahu kerajaan sekarang tak sakau. And sayang PMX, tuan-tuan. Terima kasih kerana terus menonton saya. Terima kasih yang derma, terima kasih yang bagi gift. Tuhan je boleh membalas jasa tuan-tuan dan perempuan. Terima kasih, insyaAllah. Saya sebagai penutup, saya maafkan mereka yang membuat salah pada saya, yang saya baca lah, yang saya tak baca, saya tak boleh nak maafkan lah. Dan semoga Allah memberkati tuan-tuan, dan semoga Allah memberkati negara kita. Selamat malam, selamat beristirahat, yang penting lawan, tetap lawan. Assalamualaikum.